Jika anda sedang mencari sebuah gaming laptop yang baru dan wang bukan satu isu, kami mungkin mempunyai sebuah laptop yang sesuai dengan cita rasa anda. Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Nazrin dan ini adalah pandang pertama saya mengenai laptop terbaru daripada Lenovo iaitu Lenovo Legion Y740. Jadi bermula dengan spesifikasi dalaman laptop Lenovo Legion Y740 ini, ia dikuasakan oleh CPU Intel Core i7-8750H, mempunyai memori DDR4 sebanyak 16GB, toran SSD sebanyak 512GB dan juga cakera keras sebesar 2TB. Dari segi pilihan kad grafik pula, anda boleh memilih sama ada untuk membeli model yang hadir dengan kad grafik Nvidia GeForce RTX 2060, RTX 2070 Max-Q ataupun Nvidia GeForce RTX 2080 Max-Q. Dari segi paparan pula, laptop ini hadir dengan dua pilihan paparan iaitu 17.3 inci ataupun 15.6 inci. Kedua-dua paparan ini mempunyai resolusi setinggi Full HD dan juga kadar segar semula 144Hz dan juga sokongan untuk teknologi paparan Nvidia G-Sync. Model yang diterima kami untuk diuji secara singkat ialah model yang mempunyai kad grafik RTX 2060. Dan kad grafik ini telah kami uji sebelum ini dan ia cukup sesuai sekali jika anda ingin bermain permainan apa-apa saja permainan di resolusi Full HD. Dan sewaktu pengujian singkat kami, kami sempat mencubanya dengan permainan terbaru iaitu Apex Legends. Apabila saya sempat menguji laptop ini dengan permainan Apex Legends, saya dapati bahawa ia boleh dimainkan dengan kadar bingkai lebih tinggi daripada 60fps tanpa masalah pada tetapan yang tinggi. Daripada segi palam input dan output pula, laptop ini hadir dengan sejumlah palam I/O yang cukup banyak, iaitu termasuklah palam USB 3.1 Gen 2 Type-C, dua palam USB 3.1 Gen 1, mini display port 1.4, HDMI 2.0, palam Ethernet dan juga Thunderbolt Type-C. Ribbon ini juga hadir dengan papan kekunci yang mempunyai sokongan Corsair RGB IQ yang juga ia boleh digunakan untuk mengubah suai sistem pencahayaan lain yang terdapat juga di sekeliling laptop ini. Salah satu perkara yang saya cukup suka sekali mengenai laptop Lenovo Legion Y740 ini ialah rekaannya yang cukup boleh dikatakan minimalis. Tidak seperti banyak laptop gaming lain yang mempunyai rekaan yang agresif. Lenovo, saya rasa mereka katakan bahawa laptop gaming hanyalah perlu berkuasa sahaja dan dari segi rekaan, saya rasa dengan Y740 ini mereka merasakan bahawa rekaan yang simple sudah mencukupi untuk memastikan bahawa mereka yang menggunakan laptop ini dapat mendapatkan prestasi yang paling terbaik. Seperti banyak laptop Lenovo yang lain sebelum ini, papan kekunci laptop Lenovo Legion Y740 ini juga sangat selesa digunakan. Ia bukan saja boleh digunakan untuk bermain permainan komputer tetapi juga sangat selesa digunakan untuk apabila jika anda ingin menaip teks ataupun melakukan kerja di pejabat seharian seperti kami. Sistem pencahayaan RGB Corsair IQ ini juga cukup senang sekali untuk digunakan dan anda boleh mengubah suai lampu RGB yang terdapat pada papan kekunci anda menggunakan perisian yang terdapat di dalam laptop ini dengan mudah sekali. Lenovo Legion Y740 ini ditawarkan pada harga bermula RM8,464 untuk model 17.3 inci yang juga hadir dengan kad grafik RTX 2060. Sekian saja pandang pertama untuk laptop ini daripada saya, Nazrin. Majulah teknologi untuk negara.